Okay, Assalamualaikum dan selamat petang semua. So, kita continue dengan kelas kuliah kita untuk solution of trigonometric functions. So, the last kelas kita masa hari Jumaat hari itu, kita discuss tentang T substitution, di mana T substitution ni adalah substitute nilai T, yang mana T tu adalah bersamaan dengan tangent theta over 2. So, based on T sama dengan tangent theta over 2, so kita nak gantikan masuk ke dalam equation trigonometric kita. So, dia akan jadi in terms of T. So, untuk nak masukkan dia ni tak boleh suka hatilah sebab kita kena tengok jugalah angle reference yang diberi dalam soalan. Contohnya, katakanlah saya ada soalan yang ini kan, saya ada 5 sin theta tolak 4 cos theta sama dengan 7. So kalau kita tengok at the first place, dia punya reference angle dekat sini pun dia tak sama dengan kita punya T. Sebab T kita punya reference angle adalah theta over 2. Jadi kita kena tukar reference angle kita ni dahulu, di mana kita kena jadikan ini dalam theta over 2 dahulu. Okay, so bila kita buat reference angle kita sebagai theta over 2, jadi untuk kita convertkan ini dalam bentuk theta, so apa yang kita buat, kita masukkan dalam formula half angle. So sebab itulah ada formula-formula inilah. So kita ada sin theta sama dengan 2 sin theta over 2 cos theta over 2. Di mana sin theta over 2 dan cos theta over 2 ni kita boleh dapat daripada kita punya right angle, kita punya trigo dekat sini lah, right angle triangle kat sini. Right angle triangle, salah. Right angle triangle. Right angle triangle. Okay. Jadi kita boleh gantilah so opposite of hypotenuse, chah adjacent of hypotenuse, dan tua adalah opposite of adjacent. So kita letakkan dalam ini dan kita dapatlah sin theta in terms of T adalah nilai dia apa. Okay. So inilah yang kita akan guna. So kita tulis kat sini sin theta. So kita tulis sin theta sama dengan 2t over 1 plus t squared. 1 plus t squared. Kemudian cos theta sama dengan 1 minus t squared over 1 plus t squared. Dan tangent theta sama dengan 2t over 1 minus t squared. Okay, so daripada sini, so kita bolehlah solvekan kita punya ni, contoh example 5 ni, by using t sama dengan tangent theta over 2, solve the following equations. 3 cos theta minus 4 sin theta equals to 4 as theta is between 0 and 2 pi. Okay, jadi kita nak in terms of t untuk kita solvekan dia. So kita dah tahu dah dalam in terms of t, sin cos tangent theta adalah yang kita dah senaraikan di sini. Okay, dan ini memang constant lah. Jadi awak hafal dia. Tapi kadang-kadang untuk soalan ini dia suruh cari dulu mana awak dapat sin cos tangent ini, which is ini dia punya solution. Contohlah kan, contoh. Dia katalah ini adalah soalan dalam exam ataupun dalam assignment lah. Okay, so first kita tak boleh terus direct ingat hafal yang ini. Okay, memang ini jawapan dia. Tapi awak tak boleh tunjuk macam tu dalam solution. So apa yang awak kena buat adalah untuk jawab soalan A ini, kita mulakan dengan right angle triangle ini. So sini adalah katakanlah kita nak letak theta. Boleh juga kita nak letakkan theta. Okay. So maksudnya kita ada T sama dengan tangent theta over 2. Yang mana dia adalah tangent theta over 2 adalah T. So saya ganti masuk ke dalam formula half angle tangent. Formula half angle tangent adalah tangent theta sama dengan 2 tangent theta over 2 over 1 minus tangent squared theta over 2. So, saya nak dapatkan reference angle di theta supaya saya senang nak cari sin dengan cos. Itu pun boleh juga, tak ada masalah. Okay. So, jadi katakanlah saya tangent theta adalah bersamaan dengan tangent theta over 2 dekat sini. Saya gantikan dengan T. So dia akan jadi 2t. Sini akan jadi 1 minus t squared. So maksudnya tangent theta saya adalah 2t over 1 minus t squared. So sini akan jadi opposite 2t adjacent 1 minus t squared.
Okay, so sini reference angle saya 6 lah sebab saya dah tukarkan daripada reference angle theta over 2 menjadi theta sahaja. Okay, lepas tu saya nak dapatkan hypotenuse. So nak dapatkan hypotenuse ni dia adalah square root of 2t all squared tambah saja dengan 1 minus t squared all squared. Okay, so saya akan dapat dekat sini adalah square root of 4t squared, saya expandkan di sini. Kemudian tambah sini saya expand juga, so dia jadi 1 minus 2t squared. Kemudian plus t power of 4. Okay. Kemudian saya simplify, so dia jadi square root of t power of 4. 4t squared minus 2t squared dapat 2t squared plus 1. Kemudian saya factorizekan dia, so dia jadi t plus 1 all squared. T squared plus 1 all squared. Dan kalau saya expand pun, saya akan dapat t power of 4 plus 2t squared plus 1. Kemudian square root jumpa squared mati, so saya akan left dekat sini adalah t squared plus 1. So dekat sini hypotenuse saya adalah t squared plus 1. Okay, jadi saya dah buat dia punya ni. Kemudian based on that, macam mana saya nak susun. Okay, so based on tadi kita dah cari di sini, so saya punya nak solvekan equation yang pertama ni 3 cos theta. So saya nak 3 cos theta minus 4 sin theta equals to 4. So cos theta cah adjacent adalah 1 minus t squared. Kemudian hypotenuse adalah t squared plus 1. Kemudian minus 4. So opposite to t, hypotenuse t squared plus 1 equals to 4. Okay, kemudian kita samakan penyebut dia. Oh, dah sama dah, tak ada masalah. Sebab sini pun t squared plus 1, sini pun t squared plus 1. So kita akan left dekat sini adalah 3 minus 3t squared minus 8t over t squared plus 1 equals to 4. Kemudian saya bawa yang ni pergi ke sebelah. So dia jadi darab. Ini akan jadi 3 tolak 3 t squared tolak 8t sama dengan 4t squared tambah 4. Saya expand 4 darab t squared, 4t squared, 4 darab 1 dapat 4. Okay, kemudian saya simplifikan equation ini. So saya akan dapat negatif 3t squared bawa pergi sebelah, so jadi positif. So we got 7t squared. Okay, kemudian negatif 8 bawa pergi sebelah jadi positif 8t. 3 buat sebelah jadi negatif, so 4 minus 3 which is positive 1. Okay, kemudian kita tekan je kalkulator. Tujuh, 8, 1. So saya dapat 7t plus 1 and t plus 1. So sini saya dapat t sama dengan negative 1 over 7 and t sama dengan negative 1. Okay, then okay, continue lagi. Hari je macam ni. T tadi adalah bersamaan dengan tangent theta over 2. Which is this one. So kita ganti balik semula lah. So ni akan jadi tangent theta over 2 sama dengan negative 1 over 7. Dan tangent theta over 2 sama dengan negative 1. Okay, so kat sini kita dah dapat larkah lah. Sebab linear form kita adalah tangent equals to constant. Sini pun sama, tangent equals to constant. So kita buatlah macam larkah. So L linear form tangent theta over 2 sama dengan negative 1 over 7. A alpha adalah shift tangent, ambil saja nilai 1 over 7. So kita akan dapat sini adalah, since dalam ni dia bagi dalam pi, sebab dia kata theta between 0 and 2 pi, so kita kena pastikan kalkulator kita dalam radian. Kita kena reset balik semula. Pilih kita punya radian angle unit. Okay, jadi shift tangent 1/7. So saya akan dapat sini 0.1419. Okay, lepas tu range
kita tahu diberi adalah 0 hingga ke 2 pi. Okay, kemudian kita check dengan kita punya sini. Sini sama tak dengan yang ini? Tak sama. So yang ini dia theta over 2, yang ni theta. Jadi kita kena divide kan ini dengan 2. Okay, supaya kita dapat theta over 2. So 0 divide by 2, 0. Theta over 2. 2 pi divide by 2 which is pi lah. Okay. Kemudian kuadran. So kita tengok kuadran tangent yang menyebabkan dia negatif adalah kuadran 2 dan kuadran 4. So di mana ni adalah 0.1419, sini adalah 0.1419. Okay, then answer kita, so kita depends kepada sini iaitu theta over 2. So theta over 2 is equals to, so bila kita rotate, first kali kita akan jumpa yang kuadran yang kedua di mana pi tolak sahaja dengan 0.1419. So saya akan dapat 2.9997. Okay, kemudian kalau saya teruskan bawah lagi, dia tak boleh sebab dia dah lebih daripada range. Sebab range saya hanya sampai pi sahaja. Okay. Ya, Syami? Madam, yang A tu kan, itu kena dalam radian ke degree? Radian. Radian. Oh, okay, thank you madam. Okay. Kenapa? Sebab dekat sini soalan diberi dalam radian. Dia cakap between 0 and 2 pi. Maksudnya dalam radian lah. Jadi kalkulator pastikan dalam radian. Okay, lepas tu saya tak boleh dah teruskan ke bawah kerana dia lebih daripada pi. Jadi satu sajalah jawapan saya. So itu untuk yang tangent theta over 2 sama dengan negatif 1/7. Kemudian saya teruskan lagi untuk tangent theta over 2 sama dengan negatif 1. So apply saja. Pada sebab macam ni. Tulis kat sebelah. So linear form, tangent theta over 2 equals to negative 1. Acute angle adalah alpha sama dengan shift tangent 1, which is kita dapat pi over 4. Lepas tu kita range macam tadi diberi adalah 0 and 2 pi. Tapi kita nak theta over 2, jadi range dia 0 ke pi sahaja. Kemudian kuadran, kalau kita tengok yang menyebabkan dia negatif kuadran 3 dan kuadran 4. So this one adalah pi over 4 and this one adalah pi over 4. So answer dia akan jadi theta over 2 sama dengan pi tolak pi over 4. So kita akan dapat 3 pi over 4. Okay. Kemudian soalan bukan nak theta over 2, soalan nak theta. Okay. Apakah nilai theta untuk equation di sini satisfied. Jadi saya dapat answer tadi theta over 2 sama dengan 2.997. Jadi theta is equals to ni kira lah berapa. 2.9997 times dengan 2. So saya dapat 5.9994. So yang ni pula theta is equals to 3 pi over 4 divide by times dengan 2. So saya dapat 3 pi over 2. Okay. 3 pi over 2. Jadi tulis je theta is equals to 3 pi over 2 and 5.9994. Apa saya letak ni? Koma je lah. Okay. So ada soalan di sini? Okay, so kalau tiada saya teruskan kepada soalan yang B. Okay, saya nak 12 sin theta minus 5 cos theta equals to 7 as theta is between 0 and 360 degree. Sama juga solution yang pertama, mesti mulakan dengan angle ini. Okay, dia mesti mulakan dengan angle, maafkan saya. Mesti mulakan dengan step ini. Wujudkan dia punya formula untuk T tu. So katakanlah saya dah buat lah. Okay. So copy paste je Tapi dalam exam kena buat mula daripada sini dulu lah. Ini dia step dia. Step pertama kena mulakan dengan ini dahulu. Formkan kita punya
kita punya reference angle yang ini. Okay, di mana ini jadi punya solution dia. Okay, so lepas tu barulah kita jawab soalan dia. So dia nak 12 sin theta minus 5 cos theta equals to 7. So kita pun masukkanlah. So 12, kita tengok sin theta, so opposite 2t hypotenuse t squared plus 1. So 2t over t squared plus 1. Then minus 5 cos theta char. Adjacent 1 minus t squared hypotenuse t squared plus 1. So 1 minus t squared over 1 plus t squared. Ataupun t squared plus 1 sama je kan. Okay, this one is equals to 7. Okay, lepas tu simplify. So kita ada kat sini 24t tolak 5 tambah 5t squared over t squared plus 1 sama dengan 7. T squared plus 1 ni buat ke sebelah. So kita ada 24t tolak 5 tolak 5t squared sama dengan 7t squared plus 7. Kemudian negative 5 bawa pergi sebelah. So 7 plus 5 which is 12t squared. Kemudian 24t tu bawa pergi sebelah. So kita ada negative 24t. Kemudian negative 5 bawa pergi sebelah. So jadi tambah 7 tambah 5 dapat 12. Bila kita nampak semuanya ada 12. So kita dividekan dengan 12. So saya dapat sini t squared minus 2t plus 1. Kemudian factorize. So kita dapat t1 t minus 1 squared. So dapat t minus 1 squared. So saya expand pun t squared minus 2t plus 1. Okay, 6. So dekat sini kita akan nampak dia adalah t sama dengan 1 je lah. Okay, kemudian kita ganti balik masuklah. So t tadi adalah tangent theta over 2. So equals to 1. So ini dah larka dah. So linear form tangent theta over 2 equals to 1. Acute angle alpha adalah shift tangent 1 which is equals to pi over 45 degree. Okay, kenapa degree pula? Sebab dekat sini soalan diberi dalam bentuk degree. Theta is between 0 and 360 degree. So ini je hint dia. So maksudnya depends kepada range yang diberi. Kalau range bagi degree, baru tulis sini dalam degree. Kalau range bagi dalam radian, baru sini dalam radian. Okay, jangan tertukar. Okay, selepas tu range yang diberi adalah 0 hingga ke 360 degree. Tapi kita kena check ini sama tak dengan yang ini. Okay, ini sama tak dengan ini. So tak sama. So kita nak bahagikan dengan 2. So theta over 2, sini ada 180 degree lah. Okay, kemudian quadrant. So kita tengok kuadran yang menyebabkan dia positif, kuadran 1 dan kuadran 4, kuadran 3. So sini adalah 45, sini pun adalah 45. Okay, so A answer. So kita akan jumpa 45 degree dulu. Theta over 2 sama dengan 45 degree. Dan kalau kita ambil yang kuadran ketiga tu, dia lebih daripada 180. Jadi answer kita ada satu sajalah. So theta sama dengan 90 degree. Okay, boleh fahamkah? Sikit. Okay. So itu adalah contohlah macam mana kita nak solvekan menggunakan T substitution. Okay. So screenshot untuk C dan D. Saya nak awak buat sendiri Nanti kita akan discuss dalam kelas tutorial. Madam. Ya? Saya tak bolehkah hafal sin theta equals to 2t over 1 plus t square? Sin theta equals to? 2t over 1 plus t square. Lepas tu cos theta equals to 1 minus t square over 1 plus t square. Tak bolehkah saya hafal je tu? Dalam solution, memang kita hafal dia pun. Tapi dalam solution untuk permulaan untuk jawab soalan ini, dia mesti tunjuk benda ni dulu. Ini. Oh, faham. Sebab dia nak cakapkan yang katanya awak tak hafal pun, awak dapatkan dia tu daripada sini. Daripada reference angle yang ini. Ini. Macam itulah.
So dia nak tunjuk yang ni dapat markah sebenarnya. Kalau keluar Okay, dalam madam. assignment lah, okay? Kalau keluar dalam assignment, saya cakap. Okay, madam. Kalau Thank you. saya tak keluar pun. Okay. So, mulakan dengan yang ini dahulu, lepas tu barulah mulakan dengan solution yang ini. Okay? Jangan terus direct je, sebab saya tahu je memang kita akan hafal pun, tapi sebenarnya dalam dia punya marking system, memang dia kita tak hafal lah. Kita datang dia daripada sumber ini. Ini. Kita datang daripada situ sebenarnya. Okay. Jadi buat dia dulu. Lepas tu barulah buat yang ini. Okay. Saya yang suruh awak hafal kan. Dalam exam pemeriksa tu tak tahu. Okay. So C dengan D tu buat sendiri Mesti mulakan dengan yang atas ni. Copy paste je. Lepas tu baru masukkan dalam ini. Then go with the flow. So nanti dekat dalam tutorial pun saya nak awak buat macam tu juga Okay, so kita pergi kepada lesson objektif kita yang sebetulnya pada hari ini, yang continuous malam punya je. Hari Jumaat hari tu kan. So hari ni kita nak belajar adalah the last technique dalam solving trigonometry iaitu R substitution form. So our lesson objective today to express A sin theta plus minus B cos theta in the form of R sin theta plus alpha or R cos theta minus plus alpha. Okay, kemudian the second one, to solve A sin theta plus minus B cos theta equals to C using R sin theta or R cos. Dan yang ketiga, determine the maximum and minimum values of trigonometric expressions in the form of A sin theta plus minus B cos theta. Okay. Dalam dalam solution of trigonometry, kalau kita involve dengan sin dan cos, tapi kita punya tu linear je sin dengan cos linear and then equals to constant. Kita ada dua je teknik untuk kita solvekan dia. Either kita guna T substitution yang previously kita dah buat yang ini, ataupun kita boleh guna R form. Okay. So R form ni dia ada dua saja. Either kita guna R sin ataupun R cos. Which is kita akan balik semula kepada compound angle. Okay. Jadi macam mana kita nak formkan dia? So dia punya format dia mesti dalam bentuk begini saja. A sin theta plus minus B cos theta. Okay, jadi kita akan convertkan dia dalam bentuk R sin theta plus minus alpha ataupun R cos theta plus minus alpha. So yang ini untuk level awak, dia senang sajalah sebab dia bagi tahu sendiri. Nak dalam R sin ke nak dalam R cos. Tapi masa saya punya dulu, saya taklah, saya kena pandai sendiri. Which one yang kena guna, R sin ke R cos. Tapi untuk level awak dimudahkan lah. So dia kata kalau dalam R cos, so awak buat dalam R cos. Kalau dia kata dalam R sin, awak buat dalam R sin. Macam tu. So dekat sini saya dah bagi tahu Let the expression A cos theta plus B sin theta equals to R cos theta minus alpha. Katakanlah saya pilih R cos theta minus alpha. So dekat sini, ini adalah instruction dia. Macam tu. Kemudian dia dah bagi tahu lah R tu adalah greater than 0 dan juga alpha adalah between 0 and 90 degree. Maksudnya alpha tu adalah acute angle. Okay. Kemudian kita akan guna faktor formula. Okay, di mana cos plus sin. Kita akan guna sebenarnya compound angle sebenarnya. Bukan faktor formula, sorry. Sebenarnya kita guna compound angle. So kita akan obtain A cos theta plus B sin theta sebagai R cos theta cos alpha plus sin theta sin alpha. Okay, macam ni Macam mana ayat ni bercakap? Okay. A cos theta plus B sin theta ni adalah yang diberi. Okay. Ini yang kita diberi. Diberi dalam. Ataupun yang kita nak cari. Okay. Yang dia bagi adalah R cos theta minus alpha. Ini yang dia bagi. Maksudnya soalan bagilah. Okay. Soalan nak dalam R cos ke soalan nak dalam R sin. Okay. Itu level awak sekarang. Kalau dulu saya dia tak bagi pun. Saya yang kena teka. R sin ke R cos. Okay. Tapi saya tahu dah lah macam mana nak teka dia. Which is cikgu saya bagi tips. Okay. Tapi untuk awak tak apa. Disenangkan R cos. So kalau awak perasan, ini adalah compound angle cos theta minus alpha. Di mana kalau kita convert dia akan jadi, ingat cos A tolak B. Bukankah sama je dengan cos A cos B plus sin A sin B. So kita apply benda yang sama lah. So dekat sini kita expand. So dia akan jadi cos theta cos alpha. Sini negatif, sini jadi positif. Sin theta sin alpha.
Okay, so yang ni kita expand menggunakan compound angle. Bukan faktor formula ni, compound angle. Tapi actually compound faktor formula ke compound angle pun dia sama je. Tak apalah. Okay, lepas daripada kita dah buat tu, dan barulah kita equatekan koefisien untuk cos theta dan juga sin theta. Koefisien cos theta, kalau kita compare kan, okay, cos theta, sini pun ada cos theta. So kita tengoklah, A sama je dengan R cos alpha. Ini dapatlah equation yang pertama. A sama dengan R cos alpha. Kemudian kalau untuk sin theta, kita equate sin theta dengan sin theta dekat sini. So dia akan jadi B sama dengan R sin alpha. So ini dapat equation yang kedua. B sama dengan R sin alpha. So kita akan dapat dua equation. So daripada equation kat sini kita akan solve simultaneously. Di mana untuk dapatkan nilai R, kita akan buat equation pertama squared, equation kedua squaredkan dia. Okay, so kita akan dapat R squared cos squared alpha plus R squared sin squared alpha sama je dengan A squared plus B squared. Okay, sebab kalau yang nombor satu ni kita squaredkan dia jadi R squared cos squared alpha equals to A squared. So ni R squared cos squared alpha equals to A squared. Kita tambahkan saja dengan R squared sin squared alpha, R squared sin squared alpha equals to B squared. Okay, so tambahkan mereka dua. So daripada sini kita nampak R squared dengan R squared ni adalah benda yang sama. Kita boleh factoriskan dia keluar. So kita akan left dekat sini lah. Cos squared alpha plus sin squared alpha sama je dengan A squared plus B squared. Okay, this one is equals to 1. Jadi kita akan nampak R squared sama je dengan A squared plus B squared. So R adalah square root kepada A squared tambah B squared. Okay, ini memang kena hafal tapi dalam exam kena tunjuk juga benda ni. Sebab tu saya explain kat sini. Okay, kemudian untuk dapatkan alpha, nak dapatkan nilai alpha pula, saya kena dividekan equation kedua dengan equation pertama. Sebab bila saya dividekan equation kedua dengan equation pertama, saya akan dapat tangent. Sebab R sin alpha over R cos alpha, ini boleh cancel. Okay, lepas tu sin over cos dapat tangent, so B over A. So kita dapat tangent alpha sama dengan B over A. So bila dapat tangent alpha sama dengan B over A, nanti nak dapatkan alpha shift tangent je lah. So kita akan dapat nilai dia. Okay, jadi expression A cos theta plus B sin theta ni kalau kita convert dalam bentuk R cos theta minus alpha, R ni kita dah dapat daripada sini, alpha ni kita dapat daripada sini. So ganti masuk nilai saja. Okay, nanti dapatlah jawapan dia apa. Itu sahaja awak punya ni. Maksudnya daripada yang panjang ni, awak convert dia jadi bentuk R cos yang pendek macam ni. Okay, lepas tu terus dia guna larka untuk kita solvekan dia. Okay, contohlah example Okay, first kita expresskan dulu Expresskan 4 cos theta plus 6 sin theta in the form R cos theta minus alpha where R is positive. So kita first kali kita nak expresskan dia. Jadi kita tengok 4 cos theta plus 6 sin theta. Dia nak formkan dalam bentuk R cos theta minus alpha. Okay, so yang kat sebelah kiri tak perlu buat apa-apa. Kita hanya mulakan dengan sebelah kanan di mana kita akan guna compound angle tu. So R ini biar dulu. So ini akan jadi cos theta cos alpha. Kemudian negatif jadi sini positif. Sin theta sin alpha. Okay, lepas tu yang ni salin balik sajalah. Okay, then kita expandkan R tu. So ni 4 cos theta plus 6 sin theta. Sama je dengan R cos theta cos alpha tambah R sin theta sin alpha. Okay, then kita comparekan yang ada cos theta dengan cos theta. So saya akan dapat 4 sama je dengan R cos alpha. Okay. Kemudian yang ada sin theta dengan sin theta kita comparekan. So kita nampak 6 sama je dengan R sin alpha. So ni equation pertama, equation kedua. Okay, lepas tu saya nak dapatkan nilai R. Apa yang saya buat? Equation pertama squared, equation kedua squared, lepas tu saya tambahkan mereka berdua. Okay, so sini akan jadi R squared cos squared alpha plus R squared sin squared alpha. So dia akan jadi 4 squared tambah 6 squared. Okay,
Kemudian faktorkan keluar R squared. So saya dapat cos squared alpha plus sin squared alpha sama dengan 4 squared 16. Kita dah guna kalkulator. Okay, so saya dapat sini 52. Lepas tu sini cos squared alpha plus sin squared alpha sama dengan 1. So we got R squared sama dengan 52. So R adalah square root of 52 since R is positive. Okay, sepatutnya kita dapat positif square root 52 dan juga negatif square root 52. Tapi sebab R adalah positif, so kita ambil square root 52 sahaja. Cuba tengok boleh kecilkan lagi tak? Oh, 2 square root 13. Ataupun 2 square root 13. Okay. Alright, so itu untuk R. Kemudian kita cari pula untuk alpha. So nak dapatkan alpha ni equation kedua bahagi dengan equation yang pertama. So saya dapat R sin alpha over R cos alpha equals to 6 over 4. So R ni boleh cancel. So sin over cos, so we got tangent. 6 over 4, so 3 over 2. Jadi alpha adalah shift tangent 3 over 2. So kita dapat, okay, kita nak dalam degree sebab dia bagi dalam degree Ini dalam degree. Jadi convert balik awak punya calculator dalam degree. So shift tangent 3/2. So basic angle kita adalah 56.3. 56.3 lah boleh lah. Okay, so 56.3. Since dia dah bagi tahu dah, alpha ni sebenarnya adalah acute angle. Jadi kita memang akan dapat satu sahaja jawapan lah. Kalau kita baca dekat sini, alpha kita sentiasa acute angle. Okay, 0 hingga ke 90 degree. Jadi kita memang buat macam larka juga dekat sini sebab ini adalah linear form. Sini adalah acute angle. Tapi kita berhenti je lah dekat sini sebab kita dah tahu dah kita punya alpha adalah acute angle. Jadi angle yang kita nak cari ni kita berhenti sampai acute lah sebab acute angle dia berapa? 56.3 je kan? So itu je jawapan dia. So terus direct je ambil 56.3. So jadi sekarang ini kita masukkan balik semula dalam solution. 4 cos theta tambah 6 sin theta sama je dengan R tadi nilai dia adalah 2 square root 13. Kemudian cos theta minus alpha 56.13. 56.3 maafkan saya. Oh ni. Oh. So ini final answer kita lah. So kita dah expresskan dia punya equation yang difficult ni, 4 cos theta tambah 6 sin theta ni menjadi dalam bentuk cos, iaitu 2 square root 13 cos theta minus 56.3. So itulah aim dia nak perkecilkan daripada yang banyak ni tadi ada cos dengan sin jadi sebagai satu saja iaitu cos. Macam tu. Okay, now baru kita tengok pula pada soalan yang kedua. Dia kata solvekan equation di mana 4 cos theta plus 6 sin theta ni sama dengan 2. Okay, kemudian baru dia nak suruh solve kan. Jadi kita ambil balik semula lah daripada atas tadi. Kita dah cakap dah tadi 4 cos theta plus 6 sin theta sama je dengan 2 square root 13 cos theta minus 56.3. Which is this one sama je dengan 2. Okay, so maksudnya kita buat 2 square root 13 cos theta minus 56.3 sama dengan 2. So ini adalah linear form yang mana cos theta minus 56.3. So kita alihkanlah yang ini pergi ke sebelah sebab kat sini linear form dia mesti dekat sini koefisien dia 1. Cos sin tangent sahaja and then equals to constant. So kalau ada constant kat depan, kena bawa dia pergi ke belakang dahulu. So dia akan jadi 2 bahagi 2 square root 13. So kita akan dapat square root 13/13. Okay, kemudian A acute angle. So alpha adalah shift cos square root 13/13.
Dan kita punya ni dalam degree, jadi pastikan kalkulator kita dalam degree. Lepas tu kita dapat sini adalah 73.9. Okay, then range. So range yang diberi adalah theta is between 0 and 360 degree. Dan kita check dekat sini, kita nak angle kita adalah theta minus 56.3. Kita bukan theta sahaja, kita ada theta minus 56.3. So apa yang berlaku dekat sini, kita kena tolak dengan 56.3. So everything kena tolak dengan 56.3. So kita dapat sini negatif 56.3. Sini theta tolak 56.3. Sini 360 tolak dengan 56.3. So, saya akan dapat sini adalah 303.7. So range kita berubahlah dekat sini sebab kita bukan theta, kita nak theta minus 56.3. Okay, lepas tu quadrant. Saya letak sini quadrant. So quadrant saya perlukan kawasan yang menyebabkan cos saya positif. So kuadran pertama dan kuadran keempat. So ni adalah 73.9. So sini adalah 73.9. Okay, kemudian answer. So untuk answer ni saya tengoklah saya nak theta minus 56.3 kan. Jadi kita putarlah. So first kita jumpa 73.9 degree. Kemudian kita putar lagi. Kita rotate Kita jumpa ni, lepas tu rotate lagi jumpa yang ni kan. So 360 tolak 73.9. Saya dapat 286.1. Okay. Mana hilang dah? Okay. 286.1. Okay. Kemudian kita nak rotate lebih lagi tak boleh sebab dia dah terlebih daripada 360. Dan kita turun bawah pun tak boleh. Sebab bila kita turun bawah kita hanya dapat negatif 73.9. Tak boleh lah. Okay. Sebab kita punya range kat sini negatif 56.3. Negatif 73.9 tu terlebih daripada range kita. Jadi kita hanya dapat dua ini sahajalah. Okay. So sekarang answer saya untuk theta. Jadi negatif 56.3 ni bawa pergi sebelah. So dia jadi tambah. So 73.9 tambah saja dengan 56.3. So saya dapat dekat sini adalah 130.2. Kemudian 286.1 ni tambah saja dengan 56.3. So saya akan dapat sini adalah 342.4. So itu adalah solution saya untuk example 6. Ada soalan? Tak ada Semua orang okey? Okay, madam. Okay, so kita teruskan lagi. So let's say saya ada example 2 ni. Apa ni example 6? Ni example 1 lah, kita pula. Kita tengok example 2 ni. Express square root 2 sin 2 theta minus 4 cos 2 theta in the form of r sin 2 theta minus alpha, where r is greater than 0 and alpha is an acute angle. Hence solve the equation square root 2 sin 2 theta minus 4 cos 2 theta equals to 2 for theta between 0 and 180 degree. Okay, jadi dekat sini dia dah cakap expresskan square root 2 sin 2 theta minus 4 cos 2 theta sama dengan r sin 2 theta minus alpha. So dia suruh expresskan ini, panjang ni menjadi ini je. Okay, jadi apa yang kita buat, so yang left hand side ni kita salin je dulu. Yang right hand side ni kita akan guna faktor formula lagi. Compound angle. So di mana sin A minus B kan. So dia jadi sin 2 theta cos alpha minus. So ini jadi cos 2 theta sin alpha. Okay, kemudian kita comparekan sahaja. Dia jadi r sin 2 theta cos alpha minus r cos 2 theta sin alpha. Okay, so kita comparekan. Kita nampak sin 2 theta. Sini pun ada sin 2 theta. So saya akan left dekat sini square root 2 sama dengan
R cos alpha. Kemudian cos 2 theta, sini pun cos 2 theta. So, saya akan dapat 4 sama je dengan sin R sin alpha. Okay. Jadi ini equation pertama, equation yang kedua. Okay, then nak dapatkan R, equation pertama squared, equation kedua squared, kemudian tambahkan mereka. So kita akan dapat sini adalah R squared cos squared alpha plus R squared sin squared alpha sama je dengan square root tu bila kita squared kita dapat 2, 4 squared dapat 16. Okay. So sini akan jadi R squared, factoriskan cos squared alpha plus sin squared alpha equals to 18. So R squared equals to 18 sebab cos squared plus sin squared is equals to 1. So R adalah square root 18 which is 3 square root 2 since R is positive. Okay, lepas tu kita cari pula untuk alpha. Nak carikan alpha, equation 2 bahagi equation pertama. So we got R sin alpha divided by R cos alpha equals to 4 divided by square root 2. So kita dapat tangent alpha sama dengan 4 bahagi square root 2. So kita dapat 2 square root 2. Kemudian ini adalah linear form. So acute angle kita alpha adalah shift tangent 2 square root 2 which is kita dapat 70.5. Dan ini adalah dalam degree sebab range yang diberi pun dalam degree. Okay, jadi alpha kita adalah 70.5 je lah. So di sini as a whole square root 2 sin 2 theta minus 4 cos 2 theta is equals to dalam R form 3 square root 2 sin 2 theta minus 70.5. Okay. R sin, hopefully awak nampak lah. Tak apa saya tunjuk je. Biasa awak nampak kot. Sin 2 theta minus 70.5 degree. Okay. Okay, kemudian dia kata solve the equation square root 2 sin 2 theta minus 4 cos 2 theta sama dengan 2. Jadi kita apply sajalah. Di mana ni akan jadi T. Dia kata square root 2 sin 2 theta minus 4 cos 2 theta sama dengan 2. Dan kita tahu this one sama je dengan 3 square root 2 sin 2 theta minus 70.5. So this one is equals to 2 lah. Okay, kemudian kita nak dapatkan larka. So sin 2 theta minus 70.5. So koefisien di depan sin tu bawa pergi sebelah. So kita ada 2 bahagi 3 square root 2. 2 bahagi 3 square root 2 ya. So kita akan dapat square root 2 per 3. Okay, kemudian A acute angle. So alpha adalah shift sin square root 2 per 3. So kat sini dapat 28.1. Okay, kemudian range. Range yang diberi adalah theta is between 0 and 180 degree. So since soalan nak 2 theta minus alpha. Kalau kita perasan kita punya ni adalah 2 theta minus 70.5. Jadi kat sini kita kena buat modification lah. So kita ada 2 theta bukan theta. Jadi apa kita buat? Kita darab everything dengan 2. So kita jadi kosong. Sini jadi 2 theta. Sini jadi 360 degree. Kemudian kita tolak dengan 70.5 pula. So ni negatif 70.5. Sini 2 theta tolak 70.5. Sini 360. Tolak je 70.5. So kita akan dapat sini adalah 289.5. So itu adalah range kita lah. Okay, kemudian quadrant.
So kita tengok kuadran yang menyebabkan sign ini positif adalah kuadran pertama dan kuadran ketiga. Kuadran kedua. Sini 28.1, sini 28.1. Okay, then kita pergi kepada answer. So answer kita adalah 2 theta minus 70.5 ya. Okay, then kita pun pusing. So first kita jumpa 28.1. Kemudian kita pusing lagi, kita nampak untuk yang ini 180 tolak 28.1. So kita dapat 151.9. Kemudian kita pusing lagi, dah tak boleh dah sebab dia terlebih daripada range. Dan kalau kita turun bawah pun sebab kita ada negative angle kan, kalau kita rotate clockwise pun tak boleh juga sebab dia lebih daripada range. So kita ada satu sajalah. Kita ada dua sajalah jawapannya dekat sini. Dah tak boleh nak rotate dah. So awak kena ingat rotation awak ini dia mesti depends kepada di sini, range ini. Sebab tu kita kena buat modification range ini. Okay. So now kita nak theta, kita bukan nak 2 theta tolak 70.5. So apa yang kita buat? So kita buat dulu 2 theta sama je dengan 70.5 tu bawa pergi sebelah. So dia jadi tambah. So 28.1 tambah 70.5. So saya dapat 98.6. 151.9 tambah 70.5. Saya dapat 222.4. Okay, kemudian saya nak theta bahagi je dengan 2. So 98.6 bahagi 2. So saya dapat 49.3. 222.4 bahagi 2. Saya dapat 111.2 degree. So as a whole, this is my answer lah. 49.3 degree and 111.2 degree. Ada soalan di sini? Semua orang okey? Alright. Okay. So kita berhenti sampai di sini, tapi saya nak awak screenshot soalan ini dan kita akan discuss dia dalam kelas tutorial. Okay, dah screenshot Okay. So nanti next class nanti saya akan discuss pasal maksimum dan minimum lah sebab dah tak sempat dah habis masa dah. So kita berhenti sampai di sini sahaja. Kita akan continue semula dalam kelas tutorial nanti. Okay, so see you guys. Thank you. Thank you, madam. Bye-bye. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.